So hari ni dia belajar benda baru, tanda panjang ni lebih daripada 2 harakat. Nak kena, where you going? Tak dapat ketuk jari dia. Dua. Sakit lah. Pecah. Alam naja. Alam naja. Alil. Au. Do. Do. Niha. Da. Bermatam. Alam naj, alam naj, alam naj, alil, aw, domihada. Macam ni, macam semua kan? Alam najwa, lakasa dewa, wawa do'na, aw, lakawisra. Kawisra. Kawisra. Alazi. An? An kodasa wa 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 do na ang lekis wafat wafat na fa inna ma al usri yusra inna ma al usri yusra fa iza fa waktal fa fansab fa ilai rab lika farab betul ke? Betul lah. Okay. Betul lah. Mami betul. Betul ni kan? Betul. Dah next. Next, Nur dari Hedi. Nak tengok? Nak tengok TV. Mana? This one. Yang lepas mengaji boleh makan cik sama tengok TV. Ada kek ke? Ada. Okey, es krim mami tu. Bukan lah. Apa? Bukan es krim lah. Apa? Mana ada kek? Adalah. Mana datang kek? Adalah dalam icebox tu. Cik mami. Oh. Okey, es krim kan lah. Ya. Yeah. Mana kek je? Mana? Mami. Biha. Mana? Biha. Biha za. Biha zal. Hadi. Hadi. Si. Si tak panjang kan? Okay. Di. Di panjang dua harikat. Di pengotor lah mami ni. Di dua harikat. Pengotor. Baca lah. Aduh. Bakul lah. Di. Okey, sabar-sabar. Zikir 25. Subhanallah. Alhamdulillah. Wala'illah. Ha'illah. Baca lah. Zikir dulu. Ya matahari. Subhanallah. Alhamdulillah. Wala'illah. Illallah. Allahu'ah. Okey, baca. Baca. Bihazal hadis bihazal hadis si asafa. Kita tengok mami baca tak ada stop macam ni baca. Tengok sini. Bihazal hadis si asafa. Baca. Bihazal hadisi asafa. Baca dah betul, cuma kena baca satu nafas tu. Salah baca. Betul. Baca lagi. This one. Dulu yang mana kalau tak stop, baru menang. Kalau tak stop, baru betul. Tu pendek je, jangan stop. Tun. Nak berhenti? Tak. Okay. Oh, sebab ni, Yorkaf. Yorkaf kan? Okay. Tau haku. Menurut apa ni? Kotat. Kof di atas kof. Kotat. Ta di atas ta. Jadi, fatin. Baca, cepat. Okay. Tau haku ha. Ko.
Kota. Tengoklah lagi. Kotat. Kotat lah punya. Kotau. Betul kotau pula yang ni yang baru letak. Kota what? Ni nak wakaf jadi apa ni? Ta ni tukar jadi apa? Dia nak wakaf. Ni huruf ta kan? Hmm. Kalau wakaf kan dia jadi apa? Hmm, okay. Dia jadi apa? Sebut okay. Dulu. Dia jadi huruf apa? Kalau move nak off. Wakaf kan dia? Ni ta apa nama dia? Ta. Tamar. Tamar wutaha. Kalau nak wakaf, dia tukar dia jadi apa? Ha. Ha apa? Ha sakinah. Ha, habis tu? Habis tu, tapi ha. Tak jami je takkan tu. Memanglah. Dia bukannya roh dengan ta ni tak boleh sambung. Kalau boleh bersambung, dia barulah macam ni. Baca cepatlah, dary. Lupa ke apa ni? Kau ulang balik ni kan aku tengoklah. Kenapa dary? Pasal apa ni? Belaka. Oi. No, what is which one funny? You. Which part? You. I know which part funny? This. Ada funny. Sorry, mommy. Read, dary. Sorry, mommy. Dah, read. Hai, kawan-kawan. Hari ini saya belajar. Read lah. Tahu, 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 tahu aku ha. Fat, ko. Okay. Tahu aku ha. Kota, wahu. Mana dah tahu? Hu. Kenapa pula? Hun. Ada mati kat situ kan? Tak sakit. Oh jelah. Tahu haku. Tahu haku ha. Kutub tak panjang. Tar haku ha. Tahu haku ha. Kot. Kotau. Kotawut. Kotawut. Ni kan. Ni kan dia ada tambah mati kat sini. Lepas tu ta ni kan dah jadi ha. So bunyi dia apa? Roh ha mati di atas. Ha habis tu? Tahu haku ha. Tahu haku ha. Kota roh. Kota roh. Baca dia sekali. Tahu haku ha. Terhaku ha. Tahu haku ha. Kota roh. Tak panjang. Kota roh. Kota roh. Macam ni kena panjang sikit. Lebih yang. Lebih dua abad. Ul. U. Ul. Ula. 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 Okay, good. Ula. Okay. Panjangkan je macam ni lah. Ula. Tak payah. Ula. Kau tu bukannya pandai buat. Tak reti sambil kira nanti dari stop baca. Baik dari macam ni je. Tolong tak. Kalau mami tak ada nak pakai jari. Siapa kat sekolah? Mami tolong. Macam ni. Ula. Ika. Tak payahlah. Oh tahu. Dia panjangkan tahu. Sikit je daripada yang dua harkat tu. Oh dia tahu macam ni macam ni. Tulis nombor kan? Tak payah susah-susah. Dia tak ada apa. Nak mengaji macam mana? Nak tulis nombor dengan nak mengaji dengan nak tulis nak tengok huruf yang next dia ni. Baca cepatlah. Ula ika humul. Ula ika humul ka fa rotul fajar. Roh. Sama tak? Ula ika humul kafa rotul fajar roh. Fajar roh. Fajar roh. Tak ada apa tu. Good. Next. Mami, kan masa tu kita baca macam ni asal yang ni bersambung tak?
Yelah, dah pergi next level, Mah. Wah, ini susah sangat lah. Tak ada susah sangat. Ni semua dia boleh baca ni. Alhamdulillah. Ini, yang ni. Ini je tambah baru. Tambah benda baru. Tambah benda baru. Tanda macam ni. Ya, satu lagi. Bacaan dia panjang sikit. Tapi yang ni tak sambung. Yang ni sambung. Huh? Memanglah. Level up, Mah. What? Ya. Next level. Ini macam game je. Level up. Ini. Of course lah. Ngaji pun macam tu juga. Ini game Iqrak. Bukan main banyak kau bercakap. Baca sekarang. Main Iqrak game. Stop. La, ila, ha, wu. Wu apa? Hamzah depan. U. Okay. La, ila, ha, u, la. U ni tak panjang. U pendek. Okay. La, ila, ha. Ha, macam ni. Kan dia ada tanda ni? Panjang. La ilaha. Oh, dia tahu macam ni. La ilaha ilahu wahau hayul qayyum. Tu lain. Sama sikit dia lah. Asal ada yang ni, tanda ni panjang dan lebih sikit daripada yang dua harakat tu. Okay. Panjang. La. Betul. La ilaha. U tak banyak sayang. Tan. Ni buka U. Wow, ini Hamzah di depan U. Ula. Okey. La ila ha U. Ula. Ula. Wow, tak banyak. Iwala. Iwala ila ha. Ha ula. Sora kau. Hey, ulang lagi sekali. Banyak cantik muka hang. Ini level up kelakar ni lah dia. Baca. La ilaha u la. Yang panjang lebih daripada dua rakaat panjang kan ni. La ilaha ula. Ula. U tu kenapa? U tu pendek laju. Ula. Okay. La ila ha. Ula. Iwa. La. Iwala. Iwala. Ila ha. Ula. Sadaqallahul Azim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Geram aku budak ni. Alhamdulillah. Okay, boleh. Tengok TV.